Rồi, Chào bà. Rồi. chào chị. Ờ, đi tao hát xong này. Ta Nói chung gì ta cả. chị. Nghe được cái gì? Chị là cái gì? Ok, rồi Ai đã đấy. Aduh, insya Allah ada tau Ini. tidak lagi Ada itu. ada ada ada. Ada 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 tiga. Nomor satu saya, nomor dua cik, nomor tiga Ida. Apa tak apa. Jawablah, tahu tak tahu. Kadang mati. Oh, saya ini cepat dah Ustaz masuk. Terima Cepat. kasih. Itulah. Oh, dia roti kanan je dah cepat sangat. Apa ni? Aduh, ya. Ustaz, dulu Ustaz ni macam ni ada, sekarang tak ada. Nah, cucu. Ah, eh. Susah Masya betul. Allah, comelnya. Ui, bulat mata. Masya Allah. Terima kasih. Dia nak mengaji, eh? Nak cakap Arab ni. Eh? Bapak, bapak. Belajar cakap Arab, adik. Ha. Ya, Arab tu. ya. Oh, lo, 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 Kami itu tidak cantiknya. Arab. Ni si buah hati atuk ni. Apatah lagi dia ni. Bayangkan. Oi. Dah Macam boleh jalan kau. ya dah? Dah setahun boleh jalan dah. Alhamdulillah. Budak-budak sekarang makan dia lah. Cakapnya, cakap cucu, cucu saudara cik ni tak boleh cakap lagi dah nak masuk 2 tahun, 1 tahun 7 bulan. Tak apa. Kadang-kadang dulu-dulu kan budak-budak lambat cakap. Dia Nanti lambat dia cakap. terus dapat ni nanti. Tapi apa yang kita cakap dia faham, tapi dia nak faham. Dia belum lagi. InsyaAllah. Dia kasih kawan dengan orang ramai nanti dia cakap. InsyaAllah, insyaAllah. Tapi kawan Penting dengan kali orang bodoh. berbual. Dia tak ada sosial lagi. Dia buat. Oh, boy. Macam tu lah. Dia Tapi. agak lambat lah agaknya. Tapi, hui. Dia punya apa tu. Yelah. Langgar semua benda. Aktif eh. InsyaAllah lah cik. Yang bimbang lah. InsyaAllah lah. Itulah, ya Allah, bila Tak apa. tengok. Belum masa lagi. InsyaAllah, mudah-mudahan. Ya Allah, mesti ada punya. Tapi anak saudara saya tu kembar di dalam perut kan bercakap, ya Allah. Ya Allah, seronoknya. Dia belum cakap dalam dalam perut bercakap katnya. Sampai keluar banyak cakap dia. Hah? Ustaz Dengar Ustaz ya, lagi suara tu saya. Ustaz eh? Ya Allah, nak jamu Ustaz lagi tu eh? Ada fi. Saya Ratu Kia. Ustaz. Nah, saya lah. Hai, Oh. Ustaz. Boleh ke, Ustaz? Boleh, Zoom. boleh. Suara saya clear kan? Suara okey. Gambar tak ada. Gambar tak ada. Sangkut-sangkut juga, Ustaz. Dia tak. Sekejap, sekejap. Sekejap. Tak semua. Oh, Ustaz Kapi. Memanglah tutup gambar ni. Cik memang cik malah nak buka lah, Ruby. Ini Ya, ada. kenapa kita buka? Bukalah. Nak buka lah. Tak je, tak apa. Lepas Dia je. ini pakainya seksi-seksi. Bukan seksi Eh, lagi. pakailah. Pakailah ni apa? Jubah ke? Kenapa nak Pakailah. buka? Itulah. Sarung je. Tahu tudung. InsyaAllah. Cantik tu. Nampak juga lebih. Itu malah nak Ya. buka. Taruh je sarung je. Abaya. Abaya. Apa? Abaya. Ha, taruh je. Tetap tak pakai. Pakai Gaya. jubah. Taruh je. Itulah. Sebab Taruh baju tudung. bergantung je tak pakai. Saya tak boleh. Kalau online mesti saya nak pakai. Betul. Ikut Macam dah pergi. tak nampak kan. Saya kalau macam pergi. Macam nak pergi kelas face to face. Saya mesti siap macam tu. Tak tahu lah. Dah biasa. Cik pakai yang ada je, ambil nak. Ambil yang cik biasa pakai. Cik ulang pakai yang sama juga. Sebab kerja dulu banyak baju tak pakai kan, nak bagi orang pun dah buruk-buruk segan kan. Istidadah tu bertambah kan? Istidadah selalu lupa. Ustaz, saya nak tanya. Ustaz ada satu perkataan lah yang saya tak faham. Tapi pun tak ada kena ini. Ustaz, saya nak soal Ustaz. Tapi ni lain tau Ustaz, tak masuk ni. Ustaz, saya baca-baca buku dia ada sadda masadda. Apa tu Ustaz? Sadda masadda Ustaz. Sadda ya sudu. Asada. Waktu dia kata dia baca ayat dia tu. Bila asada Sudu masada. dah. Sudu. Sadda ya sudu sudu. Oh, Tahan. sudu. Wa yasudduna an sabilillah, mereka menghalang jalan. Sada masada. Sada ya sudu ya. Sada ya sudu.
Hello? Sada Dengar ke? ya. Ha, Dengar-dengar Ustaz. Jelas tak Ustaz? Sadda yasuddu tu dengan menahanlah. Oh, menahan. Menahan. Saya telah Dia menahan. macam dia, macam Sada dia tu. ada dia macam ada ada makna akhlaqa. Oh, buka. Akhlaqa kan tutup. Fathah buka. Itu tu pada akhlaka. Jadi kan akhlaqa. Oh, Jadi akhlaqa. tutup. Macam kalau dibuat dalam ayat tu, saya tahu, saya dah hilang ayat tu. Akhlaka tu apa Ada kata dia buat sebenarnya? ayat tu, sadar masadar. Sadda masadda telah Ha. telah telah maksudnya masa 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 giliran anti itu kan Ha? macam tu satu ruang untuk giliran anti. Bila anti dah Oh. cakap maksudnya dah tertutup lah ruangan tu. Macam ni dia kata Maksudnya apa? macam dah dipenuhi lah. Oh, wayo wayo wayo. Sekarang ni ruang sekarang ni giliran siapa? Masa. Lalu dia pun bercakap maksudnya dah terpenuh lah keperluan Oh. tu. Para anahu ya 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 sad ya sudu masada tu aja. Ya Sadda sudu. masadda maksudnya dia telah tutup ruangan itu. Oh, Telah okey. telah mengisi ruang lah senang cerita. Sebab tadi giliran dia. Oh, telah mengisi ruang masa-masa, eh? Macam kita boleh terjemah begitulah. Namun sadda yasuddu tu tadilah aghlaqa. Akhlaqah. Akhlaqah tu apa Ustaz? Menutup eh? Menutup. Kasih Ustaz Daripada bagian. walaqa lah. Walaqa. Walaqtul bab. Akhlaqah. Walaqah tu tutup kan? Akhlaqah tutup. Apa Telah yang dia nak tutup. tahu perkataan tu apa? Kita tengok huruf teras. Nanti aghlaqa ke, Nah. taghallaqa ke, istaghlaqa ke. Yang Itu penting kita tahu huruf akhlakan. teras tutup, dia jadilah tertutup, menutup, ditutup. Itu tak kisah. Sada ya sudu. Sada ya sudu. Banyaklah Ustaz saya Yang tengok penting dalam huruf teras. rumah ini. Sebab kita tak tahu huruf teras tu yang susah sikit. Huruf teras tu. Fathah, ghalaqah jawab lawan ni. Fataha ya tahu. Fataha ya tahu. Galakah dia punya opposite dia perlawan dia. Lawan dia betul. Oh, lawan dia sada tu lawan dia aghlaqa. Aghlaqa. Eh, makna dia kan aghlaqa. Faham. Aghlaqa, aghlaqa menutup. Sada tu menahan. Tengok lawannya. Fataha buka, ghalaqa tutup. Dah, kelas. Dah lah. Okay, Ustaz. Terima kasih Ustaz. Oh, dah saya faham. Ustaz. Bismillah, Alhamdulillah. Ya, Ustaz. Ukhti Rubiah. Saya lupa tu. Kaifa sehatuk? Kaifa sehatuk? Nah, sekarang ni sendiri tanya sendiri jawab. Ana Bagaimana rumah awak? Bagaimana rumah? Kaifa kaifa baituki? Jawab. Baiti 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 jami jayid. Jami boleh. baiti jami. Di mana? Aina aina baitu baituki bait baiti fi Subajaya. Berapa? Kam kam li baituki Kam baituki? Terus dia. Kam kam baituki? kam baituki baituki wahid Baiti. wah eh bait was baiti wahid. Okay dah. Okey, Nur Aida. Handphone. Okey, sebelum tu, okey tak apa. Awak ada handphone? Kena. Kalau indah. Indaki, indaki jawal. Oh, indah ki jawab. Uti Asma. Sebab dia Nur Aida. Ida, Ida. Oh, ya. Ha. Awak ada handphone? Indaki jawal. Indaki jawal. Oh, Jawab. jawabnya. Oh. Indi jawal. Naam, indah. Indi. Tak payah naam, tak perlu. Naam, Indi jawal. Indi jawab. Oh, dia kena Indi saja lah ya. Indaki. Sebab indi. Sebab Indaki lawak dia Indi lah. Okey, di mana? Aina in jawal. Aina Jawal. jawal Luki? Aina jawal Luki. Di mana? Jawali fi fi baiti. Berapa? Kam jawal Luki? Jawali
Wahid. Bagaimana? Kaifa jawaluki? Jawali jahit. Jahit. Masya Allah. Ukhti Nurzia. Dapat. Kereta. Awak ada kereta? Kereta. Hal indaki sayyarah? Indi sayyarah. Berapa? Apa? Ma. Berapa? Berapa? Ha, berapa? Kam. Kam sayyaratuki? Sayyarati wahidah. Di mana? Aina sayyaratuki? Sayyarati fi al-bait. Kaifa. Bagaimana? Kaifa. Kaifa sayyaratuki? Sayyarati jamilah. Jenis apa? Jenis apa? Saya nak cakap jenis. Are you now? Are you now? Now. Now. Now in. Now, oh, jenis. Now in. Are you now? Kemudian now. kalau nak kira lagi sayarah tu perempuan tu. Ayatu now in. Ayatu now in sayaratuki. Sayarati kalisa. Sahih. Ayatu ya. Ayatu. Ayu. Kalau handphone ayu. Ayu now. Oh. Dia ada tam apa tak? Dia ayu tu dia boleh ayu ayu ayat tu. Ayat tu apa Ustaz? Ayat apa? Apa jenis? Perempuan lah. Oh. Ataupun boleh ayu saja macam ni apa benda? Haza ayu syai. Ayu syai. Ayu syai. Apa benda? Apa benda? Ayu syai. Kita tengok benda tu kita tak tahu kan. Kita tanya ayu syai. Haza ayu syai. Ini apa? Ini apa benda? Ha? Ukhti Asma. Awak ada pen? Indaki kolam. Jawab. Indi kolam. Di mana? Ha betul. Macam mana bahasa Melayu? Macam tu bahasa Arab. Okay, jawab. Di mana? Aina, Aina lah kan? Aina, Aina, kalamuki. Aina kalamuki, ya Allah salahnya. Aina kalamuki, kalami, ala, maktab. Berapa? Kam, kalamuki. Kalami kasir. Kasir. Bagaimana? Bagaimana? Kaifa kalam kaifa kalamuki? Kalami kalami pesek. Kalami okay. Jahit. Okey. Jahit. Apa warna? Macam tadi. Apa? Ayu. Ayu syai. Naun. Warna laun. Laun. Ayu syai. Ayu laun. Laumi. Apa warna pen awak? Oh, apa? Laun. Laun aswar. Tadi lah ayu laun kalamuki. Ayu kalau kal. Apa warna ayu laun kalamuki? Apa warna pen awak? Ayu laun kan warna kan? Buat macam bahasa Melayu. Ayu laun. Pen awak? Kalamuki. Kalami. Okay, pen saya warna hitam. Kalami. Hitam. Warnanya launuhu. Launuhu ya Allah. Launuhu. Launuhu. Hitam. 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 Hitam.
Lawan Aswad. mungkin lah. Ah, Jamin. Sahih, Tak sahih. ingat. Masya Allah. Jamin, Jamin, Jamin. La ilaha illallah, kenapa tak boleh ingat? Sahih. Kalau muka. Sahih, sahih, sahih. Jamin, Jamin. Kalau muka, kalau muka. Ah, yang penting di situ kita latih pada apa tahu? Pada benda kita nak taruh saya awak macam palami, palamuka, palami, palamuka, palamuki. Sahih. Okey, seterusnya kita latih fi'il madi dengan masdar. Madi, masdar. Madi, masdar. Akala, aklun. Untuk yang kita ketepikan dulu. Sami'ah, sama'un. Sama. Darasah, darsun. Satu lagi, dirasah. Dirasah. Okey, ambil nombor. Ukhti Rubi, rakam wahid. Ukhti Nur Aida, rakam isnan. Ukhti Nur Ziyah rakam 3, Ukhti Asma rakam 4. Masya-Allah. Rakam 1. Pergi balik. Okey, pergi dulu. Zahaba, balik raja'a. Zahaba, zahab. Oh, tu nak masdar tu. Mati dengan masdar tak apa. Tahu. Zahab, zahab. Okay. Balik raja'a, rujuk. Cantik. Rakam isnain. Belajar faham. Darasa darasa dirasa. Dirasa. Darasa dira. Okey, fahima. Fahima faham fahamun. Fahima fahmun. Fahima fahmun fahman fahmin boleh. Yang penting mati tengah ya. Fahima, fahmun. Lagi. Rakam salah sah. Baca, tulis. Baca. Qura'ah, qira'ah, katabah, kitabah. Rakam arba'ah. Datang, duduk. Datang, duduk. Nanti tak. Datang, rojak. Hadara. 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 Datang datang berarti datang berdiri. Hadara. Selesai dulu. Hadara hudur. Hadara hudur. Okey, duduk. Jalasa jul, jalasa julus. Ah, cantik. Masya-Allah. Rakam wahid balik. Ada yang tambah? Saya tambah. Ukhti Norma. Ukhti Norma rakam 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 sitah. Apa? Ma 45. Tadi GPS bawa aku kat mana ni? Subhanallah. Hutan. Driving kan? Tengah drive ni. Lama dah tak kena macam ni. GPS ni. Nakal betul lah. Ujian tu tak ujian. Ayah nak akal. Nak, nak. Lala, Anafi nak pergi hijau. Oh, hijau. Hey, subhanallah. Tahunya yang hijau. Tak apa, tak apa. Hijau tu dekat kolfan. Okey, lah. Nak alah ke kolfan. Okey, Ukhti, siapa tadi yang masuk tadi? Ukhti Nurma, eh? Nurma. Ukhti Nurma. Tak, makan, dia, minum. Tadi saya dah bagi ke belum? Belum. Belum. Okey, makan, minum. Akala. Akala. Aklun. Aklun. Kita ambil madi dengan masdar ya. Syariba. Syariba, syarbun. Sekejap eh. Sekejap. Bang, sini boleh lalu ke jalan ni? Syariba, syariba apa tadi? Syarbun. Syarbun. Ini semua ni. Boleh, okey, okey. Masyukran, syukran. Terima kasih, terima kasih. Syukran. Harap pula. Cuba aduh ya. Okey, akala aklul minum syariba. Syariba syarbun. Alhamdulillah. Nanti kita nak guna tahu nanti ayat lepas ini cerita kita madi madi masdar madi masdar kita nak praktis. Nombor satu balik. Beli masak. Ishtarai ishtarai ishtara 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 shira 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 shira. Okey, ni saya nak beritahu ishtara tu kan kalau ikut masdar dia ifta'ala tau. Ifta'ala tu kan dia bentuk dia ifta'ala yafta'ilu ifti'al. Okey.
Jadi kalau istara yashtari istirak lah kan? Ya. Betul tak? Tapi dia boleh guna syirak. Dia guna apa syirak, tau? Kan? Dia guna istara syirak kan? Dia panggil isim masdar. Oh. Ah, jadi yang sebelum ni ni yang sebelum ni kita mungkin pernah dengar antara apa beza masdar dengan isim masdar. Ada istilah tu kan? Isim masdar kan. Ah, masdar, masdar itu yang betul-betul ikut pattern. Oh. Macam takal lama kan? Takal lama, takal lamu, takal lum. Masdar dia. Tafa'alai tafa'alu tafa'ul kan? Okey, namun isim masdar. Ah, dia adalah biasanya dia lagi ringkas. Maka takal lama ya takal lamu kalam. Kalam. Oh. Kalam itu adalah masdar, isim masdar kepada takal lama. Ah, jadi dia lari sikit daripada pattern lah. Tak ada dia isim masdar. Isim masdar ni. Takal lama. Dia tentulah maknanya. Ah, dia tertentu. Jadi okey ni tanya, apa hikmah dia? Sampai buat jadi dua. Hikmah dia kita boleh jadi buat cakap pendek lah. Contohnya, saya bercakap dengan percakapan Arab. Takalam tu bikalamil Arabi. Nampak tak? Takalam tu bikalam al-Arabi. Arabi. Ah, dia kalau ikut nak betul-betul, takalam tu bitakallum al-Arabi. Boleh so, cakap buat guna dua-dua lah ya? Oh, itulah dia hikmah dia. Macam oh. Jadi kembali kepada tadi kan. Istara syira. Syira. Ah, tapi kalau nak ikut pattern yang memang yang sebab ifta'ala tu istirak lah. Istara yashtari istirak. Tapi kita sebab nanti kita nak hikmah dia jadi pendek sikit lah. Itu je. Syira. Okay, syira. Okay. Beli dengan apa tadi satu lagi? Masak kan? Masak. Istara. Tadi syira. Beli masak. Tabah. Tabaha. Tabahun cantik. Tabahun. Rakam salasa. Gembira. Dari Aida, Aida. Rakam salasa. Gembira, gembira. Fariha. Fariha, Fariha, Farhun. Farhun. Fariha. Farhun. Farhun. Satu lagi. Bahagia. Sa'ada. Sa'ada. Sa'dun. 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 Ataupun boleh juga Sa'ada. Rakam arba'ah. Basuh. Wasala rusul boleh mandi irtasala irtisal. Rakam khamsah, masyaallah. Dengar sama'a. Sami'a, sam'un. Tahu? Tahu, sudah. Arada, arada ke itu tak? Tahu, pengetahuan, orang yang tahu. Apa dia tahu? Alima. Ilmun. Sahih. Ilmun. Rakam sitah. Ingat. Zakara. Pak Nurmah. Rakam sitah. Zakara betul? Ingat. Zikrun. Zikrun. Zakara. Zikrun. Khusyuk. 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 Khasya'a. Khusyuk. Okey, dia satu lagi tentang masdar ni. Dia ada satu bentuk yang masyhur iaitu fu'ul. Nanti kita tengok macam nuzul, khusyuk, rukuk, sujud, masya-Allah. Okey, kita buat cerita. Jom. Bismillah.
Rakam Wahid. Pagi-pagi. Fi asal sabah kan? Cantik. Sabahan boleh? Ataupun fi sabah. Tu pulang eh. Alhamdulillah. Saya telah bangun. Jah tu bangun aku cukup. Bangun je. Tam. Tak, tak perlu yang bangun dari tidur. Bangun saja. Duduk bangun tu. Bangun. Oh, bangun. Kama. Kum tu. Kum tu. Okey, ini kita shortcut eh. Saya bangun dari tidur apa semua. Kita nak ambil sepatah-sepatah je sebab kita nak latih. Fi'il madhi dengan masdar. Fi'il madhi dengan masdar. Okey, yeah. Rakam isnain. Selepas bangun. Ini masdar. Ba'da naum. Selepas bangun, qama dia kum tu kan, dia punya masdar apa? Ba'da dia punya masdar dia qiyam. Qiyam. Maksud ni lah. Ba'da qiyam. Masa alif lam. Masa ni kan, masdar ni kan. Ada alif lam. Ba'da al-qiyam. Al-qiyam yang tadi itulah. Okey, saya telah beruduk. Beruduk kan tawaddu'a. Tawadduk tu. Tawaddu' tu. Tawaddu' tu. Rakam salasah. Selepas wuduk, ni guna isim masdar. Ba'da tawadduk. Nah, guna isim masdar. Itu masdar betul tu. Ba'da wuduk ya. Cantik. Ba'da. Nampak tak? Boleh faham tak? Maknanya apa? Inilah dia. Dia panggil tadi kalau tu. Kalau masdar dia tak tawadduk kan? Tawadduk itu masdar betul tu. Tu ikut patternnya. Tapi kita lah. Boleh lari. Kita boleh lari daripada masdar, kita guna isim masdar. Ba'da al-wudu. Inilah hikmah. Al-wudu. Sebab sebelum ni saya duk tertanya-tanya juga kenapa kena nak lari-lari daripada pattern kan? Dia kata mesti terikat dengan pattern. Dia kata hadza huwa hikmah. Inilah hikmah dia. Dia jadi kekal perkataan wudu tu, dia setiap perkataan yang kalau makruf yang kita biasa dengar, itu dia akan percakapan tu jadi kuat. Maksudnya anak kita pun faham kalau kita sebut wudu. Kan? Tapi kalau kita sebut tawaduk, tawaduk. Apa dia? Impamanya macam itulah. Tawaduk. Jadi pada wuduk, saya telah pergi ke masjid. Dah, saya telah bersedia. Saya telah bersedia. Bersedia kan? Ista'atu. Ista'atu. Rakam 4. Selepas bersedia, ba'da ta'at ba'da isti'dad al-isti'dad ba'da isti'dad saya telah pergi ke masjid zahabtu ila masjid al-masjid al-masjid rakam 5 selepas pergi atau terus ya dah pergi sampai lah kan. Okay, pergi kita tak sebut dah, kita pakai sampai je lah. Selepas ya. Sampai. Rakam 5. Selepas sampai. Saya kata salah kan? Okey, selepas sampai. Normal. Okey, ba'da. Ba'da. Okey, sampai kan? Wasala yasilu ataupun wasala. Dia punya kata terbit dia atau bentuk fu'ula. Ini masyur punya. Ba'da solo. Usul. Usul. Masuk alif lam. Usul. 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 Selepas sampai. Ba'da. Ba'da al-usul. Ba'da al-usul. Ba'da al-usul. Ba'da al-usul. Daripada usul kan masuk alif lam lah. Kalau kita terjemah bahasa Melayu ni, selepas sampainya saya tu alif lam tu lah. Tu alif lam. Maka saya telah masuk dalam masjid. Maka saya fa'ana ataupun fadakhal tu boleh. Nak sebut ana tak sebut ana tu pulang. Maka saya telah masuk dalam masjid. Fadakhal tu al-masjid. Cantik. Rakam seterusnya. Ada lagi kah? Lepas nombor 6.
Tak ada, tak ada. Okey, nombor satu balik. Selepas masuk. Ba'da fadakhal, ba'da dahal tu. Ni, tengok. Ni pun bentuk dia ada. Fu'ul. Dakhala tu juga bentuk masyur. Ba'da. Kalau fu'ul dakhala dukhul. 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 Ba'da dukhul. Maka saya telah semayang. Fa'ana fa'ana salaitu. Salaitu cantik. Seterusnya ingat nombor eh. Saya tengah drive tak ingat tangan saya tu kena duduk. Saya duduk kira ke tangan jadi. Pak Rubi siapa tadi? Aida. Aida. Selepas semayang saya berzikir. Ba'da solah. Okey, jap. Over terus. No. Dalam semayang saya telah dalam semayang saya telah berdiri. Fi solah. Saya telah berdiri. Berdiri macam bangun itulah. Itulah. Telah berdiri. Solah, saya telah berdiri. Kumtu. Kumtu. Koma kan? Kumtu. Okey. Dah. Itu je. Seterusnya. Selepas berdiri, saya telah rukuk. Pak ada anak-anak. Aha. Pak ada al-qiyam. Pak ada al-qiyam. Apa duduk ah? Jalas. Rukuk. Duduk rukuk dulu. Pak ada al-qiyam. Rokak tu. Rokak tu. Kalau boleh dia terus sebut nama kawan dia selepas benda tu. Selepas berdiri, selepas rukuk, saya telah i'tidal. Mah, asma. Ya. Ba'da ba'da rukuk. Ba'da rukuk. Ba'da rukuk. Okey. Okay. Yang tak ada lah jadi. Ba'da rukuk. Tambah tu. Yang tak ada lah. Yang tak ada lah. Tal tu. Tadal tu. Tadalah. Tadal tu. Tadal. Tadal tu. Tadal tu. Cantik. Okey. Selepas. Tu. Seterusnya. Selepas tidal. Siapa yang cik tak? Norma. Aha. Ba'da tadal tu. Kena kata terbitan. Ba'da al-i'tidal. Al-i'tidal. Ba'da al-i'tidal. Saya telah sujud. Saya telah apa? Saya telah sujud. Ba'da al-i'tidal. Saya telah sujud. Sujud tu. Sajadah, sajadah. Sajadah, sajad tu. Sajad tu. Sajad tu. Cantik. Selepas sujud. Siapa dia pula? Ba'da sujud. Masuk alif lam. Ba'da al sujud. Saya telah duduk. Duduk tadi. Jalas tu. Jalas tu. Cantik. Selepas duduk. Jalas tu. Ba'da ba'da jal al bentuk jalan. Dia kan fuun dia bentuk masyhur julus ba'da al julus cantik saya telah bagi salam lah saya telah bagi salam salama jadi salam tu salam tu salam tu oh, dia ada syadah salama yusallimu taslim salam salam tu Selepas salam ba'da at-taslim ba'da at-taslim salam ba'da salam pun boleh ba'da salam saya telah berzikir zakartu selepas berzikir zakartu asma Selepas berzikir ba'da az-zikir saya telah
Ada zikir. Saya telah berdoa. Saya telah berdoa. Da'autu. Da'autu. Sudah. Selepas berdoa. Pak dah. Siapa lepas tu? Nanti. Nur. Nur dah. Datin nomor. Doa. Ba'da doa. Cantik. Ba'da doa. Saya telah. Saya telah balik rumah. Rajak tu. Rajak tu. Ha. Selepas balik atau selepas pulang? Saya ba'da rujuk, ba'da raja'a. Ha. Ba'da raja'a. Ini masyhur fuul, fuul tu. Oh, ba'da rujuk. Ba'da rujuk cantik. Saya telah saya telah ada rujuk. Saya telah beli sarapan. Istaraitu tanah wali. Sarapan. Oh, sarapan futur. Pak. Futur. Futur. Istaraitu futur. Selepas sarapan. Pak ada al futur. Saya telah ba'da al-futur saya telah belajar saya telah belajar bahasa Arab. Darastu al-lughah al-arabiyyah. Cantik. Selepas belajar ba'da ad-dirasa saya telah praktis. Praktis marasa yumarisu. Marastu. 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 Ataupun dia tadarraba jadi kan. Tadarrab tu boleh. Marastu. Oh, boleh. Marastu boleh. Marasa ni hari-hari buat macam hari-hari praktis. Tapi tadarraba pun dia juga dekat mana. Training, berlatih lah. Oh, tadarraba eh. Umarasah ni sesuatu yang dibuat lebih kurang maknanya. Buat berkali-kali, berlatihlah. Okey, selepas berlatih? Ba'da. Kalau yang masyhur tu mumarasah lah, ba'da. Ba'da dirasah. Mumarasah, ba'da al-mumarasah. Ba'da mumarasah. Maka saya telah bercakap bahasa Arab. Fa'ana takallum. Fa'ana telah bercakap. Telah bercakap. Takallam tu. Bahasa Arab. Al-lughah al-arabiyyah. Cantik. Selepas bercakap. Apa ya? Ba'da. Ba'da. Selepas bercakap. Ba'da pakai kalam boleh. Ba'da al-takallum ataupun ba'da al-kalam. Ba'da al-kalam. Saya telah saya telah memasak. Ba'da al-kalam tabakhtu. Tabakhtu. Makan tengah hari. Al-wada. Ya. Al-Ghada. Selepas memasak. Ba'da tabakh. Tabakh. Masuk alif lam. Masuk alif lam. Ba'da at-tabakh. Dia akan jadi yang dekat masak tadilah. Ba'da at-tabakh. Saya telah makan tengah hari. Makan tengah hari. Okay, ini shortcutnya. Taghadda. Taghadda. Cuba. Taghadda. Ustaz taghadda. Taghadda. Ya ujung dia. Ya ujung dia. Taghadda. Ya ujung dia. Itu dah. Ya. Taghadda. Oh, taghadda. Taghadda. Saya telah makan tengah hari. Yang usuk lah tu. Taghadda itu. Tawadda itu. Oh, tawadda.
Dia macam dari salah kan? itu. Ya tu dia orang kan salah. Jadi salah itu. Oh, Tazakah tawadda itu. itu. Tawadda. Ra'ah. Jadi ra'ah itu. Oh, ra'ah itu. Ini jadi tawadda Alhamdulillah. itu lah. Taradda itu. Kalau kata terbitan dia apa? Taradda. Fi'il madhi, fi'il madhi. Taradda. Tawadda. Okey, selepas makan tengah hari. Ba'da. Ini terus pakai perkataan tengah hari itu. Ba'da al-ghada. Oh, ghada terus ya. Ba'da al-ghada. Dia macam tadi kan, tawadda tu kan. Tapi selepas wuduk, ba'da al-wuduk terus. Boleh. Ba'da al-ghada. Okey, selepas makan tengah hari. Ba'da al-ghada. Cantik. Saya telah berehat. Istirahat tu. Istarah. Istarah tu. Istarah tu. Cantik. Selepas berehat. Ba'da istirahat. Masuk alif lam. Ba'da al-istirahat. Ba'da al-istirahat. Cantik. Ataupun kalau kita nak guna isi masdar kan rohah saya rasa oh boleh juga rohah rohah ba'da ya ba'da rohah boleh juga dan rohah rohah ba'da rohah mustalah okey selepas berehat ba'da rohah maka saya telah saya telah ulang kaji. Ulang kaji. Macam mana? Sumpah dah Ustaz. Ulang kaji. Raja'a yuraji'u muraja'. Raja'a. Muraja'tu. Raja'tu. Raja'tu. Sahih. Raja'tu. Ustaz nak tanya Ustaz lagi sekali. Yang tada roba. Dia praktis juga. Tada roba. Ya, ya, betul. Apa beza tada roba dan marasa? Marasa ni dia macam lebih kurang. Lebih kurang lebih juga. Kurang. Boleh guna dua-dua. Boleh hantar. Anak tadarab tu. Dia macam berlatih lah. Tapi kalau macam melatih. Latih kan. Darabah yudaribu tadrib. Macam jurulatih tu dia panggil mudarib. Mudarib. Jurulatih lah. Tapi kalau macam yang pelatih. Mutadarrib lah. Tadarraba, tadarrabu, tadarrub. Mutadamu. Tapi kalau ma rasa yumarisu ni mempraktiskan. Praktis hari-hari. Boleh beza dah. Praktis dengan berlatih. Macam lebih kurang ya kan? Sama juga. Macam lebih kurang betul lah. Mudarrib. Mudarrib Ustaz. Mudarrib tu mudarrib tu jurulatih lah. Jurulatih. Darrib. Jurulatih. Yang guru kan? Jurulatih mudarrib kalau tabar tada roba tu tada roba dia berlatih latih juga kan berlatih boleh tapi kalau macam riadah guna ma rasalah kan ma rasa tu ha kalau tu kan cuma tada roba kan tada roba ha dia jika berlatih tu, macam tu macam nak training kan training training ala-ala tentera tu biasanya training gitulah tada roba tu tada roba juga tu training training perang training itulah insyaallah tada roba marosa pelatih sama dua sama marosa marosa ba'da okey tadi apa ni? Sampai mana tadi? Selepas rehat saya berulang kaji. Berlatih. Okey, selepas ulang kaji. Ba'da cik eh. Ba'da marasa. Ulang kaji. Ulang kaji. Ba'da kalau tala'ah tu kan ba'da al-mutala'ah. Mutala'ah, mutala'ah. Tadi tak ada robah. Okey. Tadi ulang kaji lah ba'da al-muraja'ah. Muraja'ah kan. Ba'da al-muraja'ah. Saya telah ziarah keluarga. Zurtu. Cantik. Keluarga. Al-usrah. Selepas ziarah. Ba'da Wanai pula. Selepas ziarah.
Cik Norma. Nama ya ba'da an ba'da ziarah ba'da aziarah ba'da aziarah nanti ba'da aziarah saya telah saya telah pulang ke rumah. Raja'tu ilal bait. Selepas pulang? Ba' eh, saya lain. Ba'da ba'da rujuk, ba'da ar-rujuk. Ba'da ar-rujuk. Saya telah mandi. Istaghal istaghal tu. Selepas mandi? Ba'da Irtisal. Irtisal. Ba'da al-irtisal. Saya telah saya telah minum kopi. Tarib tu kahwa. Karena itu selepas minum kopi. Ba'da asyarab. Ba'da syarab boleh, ba'da syurb boleh. Syurb boleh, syarab pun boleh. Syarab, syurb boleh, syarab boleh. Tapi kan dalam Quran kan, dalam Quran tu walahum syurbu yaumi ma'lum. Syurbu yaumi ma'lum. Syurub boleh, syarab pun boleh. Syarab pun boleh. Ba'da asyarab. Saya telah baca Quran. Qara' tu Al-Quran. Selepas membaca ba'da qara' ba'da ba'da apa ba'da qira'ah tu masuk alif lam. Ba'da qira'ah masuk alif lam sebab baca Quran tadi. Kalau tak baca apa tu? Al-iqra'. Ba'da al-qira'ah. Ba'da al-qira'ah Al-Quran. Tak perlu ini kita cakap je ba'da al-qira'ah selepas membaca baca Quran lah maksudnya. Al-qira'ah. Ba'da al-qira'ah maka saya telah menonton TV. Fa'ana apa tadi menonton ni kan syahada. Syahadu. Panjang syahad. Syahadu. TV. Al-tilfaz. Al-tilfaz cantik. Selepas menonton. Orang lain tak? Norma. Menonton ni kan musyahadah. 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 Selepas menonton. Musyahadah. Norma. Ba'da al-musyahadah. Di Norma ada ke? Dia tak ada kat situ. Selepas menonton. Nukam wahid kulit. Ba'da al-musyahadah. Maka saya telah saya telah tidur. Fa ana nimtu. Nimtu. Selepas tidur ba'da. Ba'da nim naum. Cantik. Ba'da ba'dal naum. Ba'da naum. Saya telah bangun. Bangun saya koma. Bangun. Koma boleh atau kalau bangun dari tidur tu kan. Sebenarnya kalau koma yakumu duduk bangun. Itu maksud koma yakumu. Istaiqaza. Tapi kalau terjaga dari tidur tu istaiqaza. Istaiqaztu. Susah nak sebut dia. Istaiqaztu. Istaiqaztu. Susah nak sebut. Okay, selepas terjaga. Ba'da istaiqizu ya. Okay, istiqaz. Istiqaz.
Istiqol. Istiqos. Qazah. Tak ada tamah buta. Tak ada kan? Istiqosah, istiqizu, istiqos. Dia yang nak jadi marbutah ni macam ni. Kita guna isi masdar. Yang isi masdar tadi lah. Ya qazah. Ya? Ya qazah. Ya qazah. Ya qazah ni pernah dengar tak? Ya qazah. Itu istilah yang dulu masyhur. Tak tahu. Ya. Ya qazah ni orang kata jumpa Rasulullah secara sedar tu. Bukan dari dalam tidur. Ini ada isu dulu. Apa Ustaz Sa'ari tu kan. Almarhum Allah maghfirlahu. Dia kata dia jumpa Rasulullah secara jaga. Adalah isu tu orang benda tu diperbahaskan dalam. Tapi maknanya ya qazah tu lah. Ya qazah. Ya qazah. Dan itu itu masdar lah daripada kita boleh kata daripada itulah. Kalau ba'dal istiqaz boleh? Ba'dal yaqazah selepas tersedar dari secara sedar. Oh yaqazah itu secara sedar. Ba'da yaqazah. Itu ada tambahan. Ya ada yaqazah. Ba'da yaqazah. Guna istiqaz lah. Ya qazah tu jadi macam tak sedar. Ba'da istiqaz. Guna yang ba'da al-istiqaz. Maka saya telah. Ba'da al-istiqaz. Maka saya telah beruduk. Tawaddu' tu. Tawaddu' tu. Hazah. Tawaddu' tu. Hazah. Masya Allah. Masya Allah. Saya telah beruduk. Khair. Hazah. Alhamdulillah. Jadi kan kita sebab apa? Sebab kita nak guna kata terbitan. Jadi macam Masjid, alhamdulillah Masjid. Salah itu apa ada salah? Ha, itu masyhurlah kan. Kita boleh guna dalam tadi insya-Allah mudah-mudahan. Alhamdulillah daras tu apa ada dirasah? Ba'da dirasah. Alhamdulillah fahim tu ba'da al-faham contohnya. Jadi apa lagi? Alhamdulillah mungkin zahabtu ila qaryah wa ba'da zahab raja'tu ila qaryah wa ba'da rujuk. Jadi kita boleh gunalah. Ataupun kita tahu macam mana cara dia nak berfungsi. Nak guna tu satu hal lagi kena latih-latih macam ni lah. InsyaAllah. Khair. Nak susun kata tu. Susun tu tak apa. Saya perasan Puan kalau dua perkataan sebelum dapat lagi. Kalau tiga dah jadi tak dapat lah. Tapi tak apa. Masing-masing lah. Masing-masing. macam saya dulu gitu juga. Saya selalu pesan ke Pak Arab jadi penterjemah. Jadi yang saya kata 2 poin boleh. Sebab 3 poin, 4 poin. Dia pun semangat. Aduh ya, last kali saya pun merewang. Nak cari. Itu yang saya pernah di Masjid Negeri. Dia semangat. Saya pun. Saya sebut, dia sebut nama-nama lah. Ada nama-nama 2-3 orang. Tapi saya dulu berkawan dengan Palestin. Ada nama-nama syekh entah mana-mana lah saya sebut. Saya pun jadi nama-nama apa dia tak cakap kan. Habis ceramah dia tu, dia datang kat saya, dia kata apa? Anta zita alaiya, dia kata. Kamu tambah apa yang aku tak cakap. Dia tapi dia ketawa lah. Saya sebut nama-nama syekh-syekh yang betul lah kita pun ada maklumat sikit-sikit kan. Kita pula cakap tak berhenti. Kan? Jadi paksa saya jadi pengalaman lah. Masya Allah. Khair barakallahu fikum. Assalamualaikum. Jazakallahu khairan. Ustaz, si amanilah. Alhamdulillah.